Barang apa yang patut atau barang yang tak patut korang belilah. Baru dapat kunci ke, so masih terfikir-fikir nak beli apa, maybe konten aku ni membantu korang. Diserang dengan kulat. Hi guys, Assalamualaikum. Okay guys, aku tahu dah lama gila aku tak buat konten pasal rumah aku ni. Kebetulan hari ni memang aku free gila, tak ada buat apa-apa. So aku plan aku nak update korang pasal rumah aku lah. Apa yang aku nak update korang sebenarnya, aku duduk kat rumah aku ni lebih kurang nak dekat lah kot. Nak dekat setahun dah, ataupun dah setahun dah. Aku pun tak kira lagi. Sepanjang aku buat konten rumah aku ni, okay, aku ada beli-beli barang. Okay, aku ada share korang, aku beli macam-macam. Aku beli sofa, TV, barang-barang dapur, barang-barang bilik tidur, barang-barang komputer. Okay, so macam-macam aku dah beli dah. Dan aku rasa aku nak update yang korang, barang apa yang patut korang beli dan barang apa yang korang tak patut korang beli. Betul ke tak? Okay, barang apa yang patut atau barang yang tak patut korang belilah. Okay, so sepanjang aku dah guna beberapa bulan ataupun nak hampir setahun ni, aku akan share dengan korang. Benda tu best ke tak ataupun tak best. Mana tahu, korang kan baru nak pindah rumah ke, baru dapat kunci ke, so masih terfikir-fikir nak beli apa. Maybe konten aku ni membantu korang. Okay, so kita mulakan dulu sorry guys. So, aku rasa kita mulakan dulu dekat part ruang tamu ni. So, kalau korang power, cuba korang teka barang apa yang paling aku suka dekat bahagian ruang tamu ni. Korang rasa korang dapat agak-agak tak apa benda yang paling aku suka? Aku rasa mesti ramai gila yang akan pilih yang tu, yang first kali. Okay, first kali sebenarnya aku pilih adalah sofa ni. Sebab dia adalah bahagian ruang tamu, tempat yang kita kena duduk, kena lepak, tengok TV semua. First kali adalah sofa. Dia punya cushion tu sedap, dia punya semualah, dia punya material. Okay, korang cuba tengok. Okay, so bila duduk dekat sini, dia memang sangat-sangat selesa guys. Memang sangat-sangat selesa. Lepas tu untuk baring pun boleh, tapi aku tak showkan untuk baring lah, sebab nanti lama-lama korang punya cushion ni dia akan, apa orang kata, akan lembek. Kalau nak ikutkan sebenarnya, dia datangkan dengan 3+2+1 punya kerusi, tapi aku just ambil 3 seater je. Okay, aku nak ambil ni satu sebab aku tak nak banyak-banyak, nanti serabut dekat bahagian ruang tamu aku ni. Okay, ini aku beli tak salah dekat More Design. Dan yang kedua sekali, inilah baru aku punya TV stand ni. TV stand ni daripada awal aku buat video, ramai yang kata anxiety tengok aku punya TV stand ni, kata takut jatuh lah. Alhamdulillah, hampir nak dekat setahun dah, semuanya okey. TV masih okey dan sangat-sangat estetik. Aku memang suka sangat-sangat. Selain daripada tu, aku punya carpet. Carpet ni pun ramai yang tanya kat mana aku beli. Aku beli ni dekat Nilai, Prima Carpet. Yang ni pun memang aku sangat-sangat suka. Tak salah aku beli 2 300. Saiz dia tak besar sangat, kecil je, tapi ramai yang komen patutnya aku kena beli saiz yang besar. Tapi bagi aku, untuk ruang tamu ni aku memang tak nak besar. Aku plan untuk kecil je saiz dia. Barang apa yang paling aku tak suka ataupun aku rasa korang tak payah beli pun tak apa, rak TV ni, rak TV ataupun rak sebelah TV ni aku rasa memang tak perlu sebenarnya. Dan sebenarnya barang dia pun aku just letakkan aku punya remote TV dan controller game. Itu je, lain aku tak letak. Dan sebenarnya bila banyak barang-barang yang kita tak guna ni, lama-lama dia akan jadi berhabuk. Nampak tak? Okay, kalau korang tengok, nampak situ berhabuk. Okay, so barang-barang yang tak perlu sebenarnya korang tak payah beli pun tak apa. Dulu kita perlukan rak TV semua tu, sebab dulu zaman-zaman VCD, DVD semua tu kan. Tapi sekarang ni semuanya dah online. Kita ada Netflix, Disney Plus, ada macam-macam lagi. So semuanya boleh tengok online je, tak perlukan VCD semua tu. Akan makan space jugalah. Padahal kalau nak ikutkan dekat situ, korang boleh letak benda lain lah. Okay, kita dah settle bahagian ruang tamu. Sekarang ni aku nak update korang bahagian dining room pula. So sekarang ni cuba korang teka pula dekat bahagian ruangan makan ni, barang apa yang paling aku suka sekali? Cuba korang teka. Paling aku suka dekat bahagian ruang makan ni adalah kerusi makan aku. Ada cerita yang tersendiri sebab aku beli kerusi makan ni sebelum aku ada rumah lagi. So aku dah beli awal-awal dekat online, lepas tu dah sampai kat rumah aku simpan, aku beli sikit-sikit. Okay, satu persatu kerusi ni aku beli dan inilah hasil dia. Memang aku plan aku nak buat combine 2 colour. Yang ini aku dah tengok inspirasi daripada Pinterest dan juga Instagram. Maybe mata korang tak cantik, tapi bagi aku memang suka gila lah. Barang yang tak suka, okay, paling aku tak suka, kalau korang nak tahu sebenarnya, aku punya meja makan. Mesti korang terkejut, kenapa meja makan? Odi tak suka meja makan. Okay, sebenarnya kalau ikutkan aku punya reference dekat Instagram, dekat Pinterest semua, aku memang suka gila meja makan bulat ni. Memang aku suka gila sebab aku terfikir, katalah macam kawan-kawan aku datang, family aku datang, senang untuk aku letak makanan dekat atas meja tu. Sebab meja bulat, dia lagi besar, so lagi selesa. Tapi sebenarnya untuk ruang tamu aku yang kecil ni, okay, bagi siapa yang ruang ruang tamu yang kecil macam ni, kalau korang ambil meja bulat, korang akan rasa dia makan space yang tersangat-sangat makan space lah. So aku rasa tak sesuai. Sebab tu aku terfikir balik masa aku beli rumah ni, rumah contoh lah dia tunjuk online kan, barang-barang yang ada dekat dalam rumah tu, meja makan yang digunakan sebenarnya kat kawasan sini adalah meja makan yang bentuk empat segi panjang lah, dan situ boleh muat sebenarnya dalam 6 kerusi. 6 kerusi, aku tengok 6 kerusi, tapi aku rasa kalau 6 kerusi tu pun macam besar sangat, okey, macam besar sangat. Tapi aku rasa lagi sesuai untuk letak meja makan 4 segi lah. Dan yang tak suka untuk bahagian ni juga, aku tak suka bahagian ni, meja ni. So main point aku beli meja ni sebenarnya, aku lupalah apa nama meja ni, aku dah lupa dah. Konsol kot, konsol table kot. Aku beli ni sebenarnya untuk aku letak aku punya internet ni, sorok dia dekat situ supaya tak sakit mata memandang. Tapi bila ada meja konsol table ni, dia lagi mengganggu laluan lah, dia macam tak best. Apa pendapat korang? Maybe korang boleh tinggalkan kat ruangan komen. Kalau korang tengok kat sini sebenarnya aku letak barang-barang yang tak perlu pun. Aku letak aku punya wallet, buku-buku, okey, barang yang tak guna untuk pokok aku pun dekat sini. Okey, dah habis dekat bahagian ruang makan. Maybe korang ada nak tanya, so korang boleh je tanya dekat bahagian komen, nanti aku jawab. So sekarang kita beralih ke bahagian dapur pula. So kalau korang boleh teka lagi sekali, barang apa yang paling aku suka dekat bahagian dapur ni, dan barang apa yang paling aku tak suka. Bahagian dapur ni yang paling aku suka, of course, aku punya kitchen cabinet. Ini adalah design yang aku nak orang tu buat lah. Aku nak combinekan dengan 2 colour, warna coklat dan juga warna cream. Kenapa aku nak buat 2 colour untuk bahagian dapur ni? Okey, untuk bahagian dapur ni kalau aku buat semua warna coklat pekat, nanti kawasan ni akan nampak lagi gelap. Sebab bahagian dapur aku ni, untuk bahagian yard tu, okey, dia punya cermin tingkap tu, luar tu cahaya dia tak masuk sangat, so memang akan gelap. Disebabkan kalau boleh aku nak buat warna coklat semua, tapi takut gelap, aku combinekan dia dengan warna cream. Itu adalah first yang paling aku suka dekat bahagian dapur ni. Dan untuk yang kedua dia, dia punya microwave dan juga oven. Untuk dua-dua ni selalu aku guna adalah microwave lah, dan oven ni aku belum pernah guna yang betul-betul lagi. Hari tu kawan aku datang just panaskan pizza je. Dan seterusnya yang paling aku suka adalah ni, aku punya tong sampah ni, kalau aku nak buka kan. Dan aku beli ni dekat Spotlight, dekat area IKEA Damansara lah. Disebabkan aku duduk seorang, so sampah tak adalah menimbun-nimbun. Tapi bila family datang ataupun kawan-kawan datang, makanan banyak ke nak buang, memang sampah ni akan cepat penuh lah. Dalam banyak-banyak dekat bahagian dapur ni, yang paling aku tak suka ataupun aku menyesal sangat beli adalah peti ais. Mesti korang terkejut kan? Kenapa peti ais? Odi tak suka peti ais, kenapa? Okey, mari aku explain dengan korang. Sebelum ni sebenarnya, kalau boleh, aku punya plan dalam kepala otak aku ni, aku nak barang-barang aku semua cuma comel, kecil-kecil, sebab aku duduk seorang. So aku tak nak barang yang besar-besar, nanti leceh nak kemas lah. Tapi peti ais, korang tak boleh cakap macam tu. Serius, tak boleh. Sebab apa? Peti ais ni kononnya korang ingat barang korang tu cukup untuk korang letak lah. Tapi sebenarnya tak cukup. Okey, tak cukup bukan sebab apa. Kadang-kadang kalau korang nak korang bukannya masak tu sekali tu habis. So korang perlu simpan barang tu untuk beberapa hari ataupun beberapa minggu, kadang-kadang bulan punya barang. Dia akan makan space sikit lah. Kalau kau nak letak barang makanan yang untuk harian punya, kadang-kadang dah tak muat. Itulah punca dia. So aku nasihat kat korang, kalau boleh belilah peti ais yang besar sikit. Tak salah, okey, tak salah pun beli yang besar sikit, supaya lagi selesa untuk korang letak barang lah. Bagi pendapat aku. Maybe korang ada pendapat lain, korang boleh tinggal kat ruangan komen. Okey, part sini, sorry guys, bersepah sikit, aku tak sempat nak kemas lagi. Sebenarnya sebelum ni aku beli dekat IKEA, dia macam leper tu tau. Tolong ada benda ni, memang sangat-sangat berguna. Dulu aku terlampau, tak nak lah, nak terlampau minimalis lah kononnya. So beli yang leper macam kat IKEA tu kan. Benda tu tak berguna. Kalau korang just pakai 1-2 pinggan je, boleh lah. Tapi kalau korang jenis yang kadang-kadang pakai pinggan tu, kadang pakai pinggan ni, bukan nak bergaya, tapi maksudnya kadang-kadang ada kegunaan barang-barang lain yang korang nak basuh. Nampak ni? Ni aku basuh botol gym aku, pengepit ni, pinggan cawan lah, ada benda lain yang aku basuh. So barang banyak nak letak kat sini, korang tak boleh pakai yang kecil tu. So nak tak nak, beli juga yang saiz besar ni. Okey, untuk cooking hood yang kat belakang ni, memang aku jarang gila guna. So ada juga yang tanya kat aku, kenapa aku install yang macam ni. Yang ni punya style dia macam guna filter. So bila korang masak, bila korang dah masak beberapa kali, korang kena basuh dia punya filter kat bahagian atas ni lah. Okey, so untuk ada certain rumah, dia buat yang tebuk sampai bahagian luar dapur. Tapi dekat rumah aku ni, tak salah aku, kalau nak tebuk tu dia macam leceh sikit. Dia ada saiz dia, so nak kena upah orang yang betul-betul boleh buat. So aku rasa macam leceh, aku pun memang tak guna sangat. Korang tengok macam aku cakap dengan korang, aku dah buat pun aku tak guna sangat. So kalau korang buat yang style macam yang angin keluar tu, aku tak sure sama ada korang guna ke tak. Tapi kalau korang jenis yang heavy masak, selalu masak untuk family benda semua tu kan, yang selalu masak, kerap masak, maybe korang gunalah benda tu. Aku pakai dia, cara nak cuci dia, aku just buka dekat bahagian sini. Nampak? kebuka, and then aku cuci lah. So dah settle bahagian dapur ni, kita pergi bahagian yard pula. Okay guys, sebelum tu aku punya yard ni dia tak terlampau bersih tau, berselerak, memang berselerak gila. First kali yang paling aku suka dekat bahagian yard aku ni, aku punya ni kayu ni. Kayu ni aku buat sendiri. Bukan buat sendiri macam mana, maksudnya aku beli, lepas tu aku susun dia sendirilah. Okay, video ni aku ada share dekat IG Reels sebelum ni, ataupun dekat YouTube aku pun ada. So korang boleh tengok dekat situ. Sangat-sangat selesa bagi siapa yang tak nak buat tile semua tu. Korang boleh guna ni. Dia punya kos kurang daripada RM500. Yang kedua paling aku suka adalah, of course, aku punya washing machine guys. Dia punya warna cantik, dia punya ketahanan semua tu memang sangat-sangat best. Memang sangat-sangat best. Ini adalah washing machine yang paling aku suka. Yang ni tak ada dryer tau. Dia ada sekali yang ada dryer, yang tu mahal sikit lah. Tapi aku ambil yang ni untuk cuci je. Ada ada ramai pula suara kat luar tu kan. Okay, kalau korang plan ada nak ambil dryer, aku memang sangat-sangat syorkan. Sebab sekarang ni bulan 12. Okay, contoh bulan 12 hujung tahun kita ni memang selalunya hujan. Memang selalunya hujan. Macam seminggu lepas memang kerap hujan, hari-hari hujan. So baju aku memang tak kering. Dan bila nak pergi dobi, nak pergi dryer, memang tak ada masa lah. So kalau korang ambil dryer tu memang sangat-sangat berbaloi. Korang just check je lah nanti harga mana yang murah ataupun yang mana satu yang korang betul-betul berkenan. So dah settle dekat bahagian yard, kita berubah ataupun beralih ke bahagian bilik pula. So ini adalah aku punya bilik yang aku letak baju-baju aku dan juga barang-barang macam beg ke, kasut aku ke. Dan yang ni bahagian yang barang camping aku tak kemas lagi. Yang ni pun aku akan buat yang proper punya lah. Barang daripada start aku pindah pun aku tak habis keluarkan lagi. Okay, barang apa yang paling aku suka korang rasa? Okay, mesti ramai yang akan teka aku punya almari. Okey, korang salah. Yang paling aku suka dekat bahagian bilik aku ni, yang ni. Aku punya tirai ni aku beli dekat IKEA. Memang ngam-ngam je untuk aku punya tingkat bilik. Bagi siapa yang suka minimalis, tak suka kain ropol-ropol semua tu, yang ni memang sangat-sangat berguna lah. Dan aku gunakan untuk dua bilik lagi, yang bahagian bilik tidur dan juga bilik komputer aku. Untuk barang yang paling aku tak suka dalam bilik ni, mesti korang terkejut, almari ni guys. Serius, almari ni. Almari ni aku beli, kalau nak ikutkan dia punya saiz ni besar. Tak salah aku 8x8 kaki. Dan mula-mula tu memang aku excited gila. Sebab aku jenis baju banyak. So aku gantung semua baju-baju aku ni. Dan kalau kau tengok sini, banyak baju aku dah tak ada. Sebab dia aku nak bawa pergi cuci. And then aku ada untuk letak toto. Dan dia ada cermin. Cermin pun ada dua besar. Belah kanan ni pun ada tempat gantung untuk seluar. Dan tempat letak baju pun banyak. So aku memang puas hati gila. Memang puas hati. Cuma apa yang buat aku tak puas hati, almari aku ni diserang dengan kulat. Okey, aku rasa memang ramai gila dah apa orang kata, dah kena benda-benda macam ni. So bila kena kat aku tu, aku memang sakit hati gila. Kalau korang tengok sebenarnya aku punya almari ni hari tu penuh gila kulat. So aku tengok YouTube, tengok TikTok macam mana cara nak settle dia. Diorang kata lap guna Dettol. Aku keluarkan semua baju ni, aku lap semua satu almari ni, aku lap guna Dettol. Lepas tu aku biarkan, tak lama lepas tu dia tumbuh lagi guys. Dan aku jadi geram gila. Sebab korang bayangkan baju aku banyak, nak kena keluar kan. So dia tumbuh balik tu, aku dah jadi macam aku frust gila. So aku baru je buat teknik lagi sekali. Aku ada post dekat Insta Story. Ada kata pakai Clorox lah, pakai ubat spray untuk hilangkan kulat-kulat semua ni lah. Okay, so apa yang aku try buat, aku try yang teknik beli spray untuk hilangkan kulat tu. Hujung minggu lepas aku baru lagi buat. Aku clearkan semua, aku lap satu-satu balik macam aku buat sebelum ni. Tapi aku guna spray tu, sambil tu aku lap semula. Aku lap dulu, lepas tu aku spray dan aku lap lagi sekali. Teknik tu aku tak tahu berjaya ke tak. Sebab dia, aku nak ampai balik kat dalam almari ni, aku tengok macam ada satu spot tu dia macam nak tumbuh lagi tau. So memang spoil gila almari ni. Aku memang geram gila. Tapi yang tadi tu dia tak banyak lah, dia macam baru nak tumbuh. So aku spray balik dan aku lap. Tapi aku tengok dekat bahagian lain tak ada, cuma bahagian situ je. So, bagi siapa yang nak beli almari ni, katalah korang nak beli, memang sesuai lah. Memang sangat besar dan dia punya tempat gantung pun banyak. Best, gantung lagi best daripada lipat baju kan. So bagi siapa yang nak beli, korang kena fikir masak-masak. Kalau bilik korang tu ada cahaya, pengudaraan yang cukup, then korang okey lah untuk letak almari ni. Tapi kalau tak ada, tak payah. Okay, so aku plan kalau lepas ni jadi lagi sekali, aku nak beli almari yang tak ada tutup tu, just gantung je tu. Aku nak plan buat macam tu lah, tapi yang proper, yang cantik punya sikit lah. Mesti korang tertanya kan, kenapa aku tak buka tingkap ke? Maybe disebabkan tak buka tingkap kulat tu tumbuh, ataupun sebabkan ada kasut ataupun barang-barang camping. Sebenarnya kalau nak ikutkan, kulat tu tumbuh sebelum ada barang camping lagi dan sebelum ada aku punya kasut-kasut lagi. Nak kata buka tingkap semua tu, aku buka pun time weekend. Hari lain aku kerja, so memang aku tak buka. So weekend bila aku dekat rumah, baru aku buka bagi pengudaraan tu masuk dan keluar. Kalau ada rezeki lebih, aku akan tukar aku punya wardrobe ni pada yang lain sikit. Okay, so settle bab bilik yang ni. So sekarang kita pergi ke bilik komputer pula. Okey guys, ini adalah bilik komputer aku. Apa benda yang paling aku suka sekali dekat bilik komputer aku ni? Sebenarnya barang yang paling aku suka dekat dalam bilik aku ni adalah meja ni. Meja ni memang sangat-sangat berguna sebab dia boleh auto. Nampak? So kalau aku malas buat kerja duduk, aku nak berdiri sebab sakit sangat pinggang ke, asyik duduk je kan. So aku boleh buat kerja sambil berdiri lah untuk editing. Dan selain daripada tu, yang paling aku suka adalah almari ni. Almari ni aku beli selepas aku beli almari yang ini. Aku memang suka gila sebab dia kena dengan warna tema bilik aku lah. Warna kelabu, warna hitam dan juga warna kayu. Paling aku tak suka dekat dalam bilik ni adalah almari yang ni. Rak yang ni. Rak yang ni aku beli dekat TikTok ke dekat Shopee, aku dah lupa dah. Dan aku tahu rak ni memang sangat-sangat viral sebelum ni. Dia murah sebab dia seakan-akan IKEA punya design. Nak kata sebiji pun dia juga, cuma dia punya material tu memang tak memuaskan lah, sebab tu dia murah. Okay, kalau korang tengok sini, dia ringan gila. Okay, besinya ringan. So kalau aku nak letak barang-barang kamera aku yang berat-berat, memang tak sesuai guys. Nanti lama-lama dia akan melayut, dan aku takut nanti lama-lama benda ni jatuh ataupun bengkok. So selain daripada tu, okay, karpet ni aku rasa aku tersalah beli saiz hari tu. Aku tak ukur betul-betul. So karpet ni sebenarnya saiz kecil gila, tak best. Aku rasa dekat bilik komputer ni, nak best dia kena ada karpet yang besar sikit. Sebab aku tak tahu kenapa, tapi aku lagi suka kalau karpet besar. Sebab bila korang duduk dekat atas kursi, korang rasa dekat bawah kaki korang tu macam ada karpet ni. Dia rasa macam sedap sikit. Kalau korang letak dekat atas ni untuk lepak-lepak, dia rasa macam tak best. Okay, so kalau dekat bahagian bilik komputer ni, kalau nak beli karpet, korang beli yang besar terus. Ataupun korang tak payah buat yang corak kayu bawah ni, korang terus buat yang style carpet. Memang agak selesa untuk bahagian komputer lah. So sekarang ni kita beralih pula ke bahagian bilik tidur. Apa yang paling aku suka? Aku rasa korang pun dah boleh agak kot. Of course, aku punya katil. Okay, katil ni memang aku nak style yang paling minimal. Aku tak nak ada apa tu, sandar kat belakang tu punya style, aku tak nak. Disebabkan aku rumah apartmen tak banyak ruang, bawah dia tu memang aku nak letak barang-barang. Kau nampak tak? Dia punya tilam aku suka, dia punya cadar pun aku suka, dia punya toto ni, dia punya tempat selimut ni pun aku suka. Yang ni memang sangat-sangat selesa. Kalau sekarang pula musim hujan, sebabkan komputer ni tebal, so kalau korang tidur tu memang selesa sangat-sangat. Dan barang yang aku tak suka dekat dalam bilik aku ni, aku rasa lampu kot. Kalau korang tengok lampu aku ni, alamak, cinonet je kat belah situ kan. Okey, dah settle bahagian bilik tidur. Sekarang ni aku nak tunjuk korang kat bahagian bilik air pula. So part mana yang paling aku suka, aku teruskan je lah, tak nak lama-lama dekat bahagian bilik air ni. Okey, part paling yang aku suka adalah barang-barang yang aku beli ni. Cermin ni, tempat rak ni, tempat gantung towel, tempat rak tu juga, tempat gantung towel. Korang nampak, aku dah duduk nak dekat setahun, tak ada jatuh pun. Sofa memang sangat-sangat tahan. Sebelum ni, video aku dekat TikTok pernah viral jugalah pasal aku tampal-tampal dekat dinding barang-barang rak semua, cermin semua tu lah. Ada yang komen kata, tak sesuai lah, nanti jatuh lah. Tapi Alhamdulillah, aku punya masih tahan. Dan sebenarnya, kalau korang nak guna benda ni, digalakkan untuk tampal dekat bahagian yang berjubin. Kalau korang tampal dekat dinding macam ni, dinding macam ni, akan takut nanti jatuh lah. Kalau korang nak buka balik, korang tersalah, korang just ambil hair dryer, panaskan kat part yang gam tu, nanti dia akan tertanggal. Okay, itu adalah bahagian bilik air yang aku suka. Yang paling aku tak suka, aku rasa tak ada, sebab bahagian bilik air pun tak ada barang banyak yang aku beli sangat. Okay, itu adalah bilik air. Itu je yang mampu aku share dengan korang. Kalau ada yang terlepas ke ataupun korang nak tanya, korang just tinggalkan je dekat ruangan komen, InsyaAllah aku akan jawab. Mesti korang teringin juga yang duduk rumah apartmen tu nak tanam pokok apa yang sesuai. So next video, maybe aku akan share dengan korang pokok apa yang aku dah tanam selama ni, yang tahan, yang masih hidup sampai sekarang, dan mana yang tak tahan. InsyaAllah yang tu dekat vlog yang nantilah. Kita jumpa lagi dekat next video. Bye guys. Assalamualaikum. Guys, aku lupa nak bagi tahu. Okey, barang-barang kat rumah aku ni, so korang pergi dekat bahagian description, ada list barang-barang aku beli.